Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Terima kasih rakan saya Nur Intan dan Muammar. Dan untuk seterusnya Auda dari daerah Tutong, saya juga akan membawakan beberapa pengisian antara maklumat semasa dan juga bahan visual yang disediakan. Baik, saya mengharapkan bis kita semua dalam keadaan sihat walafiat dan semoga dilancarkan segala urusan bis kita. Dan alhamdulillah cuaca di sekitar Pekan Tutong saat ini dalam keadaan yang cerah ya. Baik, kita akan kongsikan dulu Auda. Saksikan dulu bahan visual yang kami muatkan untuk pagi ini. Kegiatan seni anyaman kraft tangan telah bermula sejak zaman dahulu lagi dengan menggunakan bahan-bahan asli yang ditemui di hutan belantara. Penggunaan seperti tali, akar, rotan, daun-daunan serta tumbuhan meliar di hutan-hutan adalah merupakan antara asas pertama dalam penciptaan kraft tangan anyaman. Pelbagai rupa bentuk kraft tangan dapat dihasilkan melalui proses dan teknik anyaman yang betul seperti dibentuk menjadi bakul, beg dan aneka rupa bentuk yang digunakan sehari-hari. Gabungan daripada daya kreativiti, pengolahan, pemikiran yang kreatif dan kritis dapat menghasilkan produk kraft yang menarik sekaligus boleh dijadikan sebagai suatu pekerjaan untuk menjana pendapatan seharian. Dalam usaha untuk meningkatkan minat dan semangat para pengusaha produk kraft serta orang ramai yang meminati dalam bidang seni kraft tangan di negara ini, Ecoponis Garden telah menganjurkan sesi kongsi sama bersama Randy Miranda, seorang usahawan belia yang berjaya dalam industri kraft tangan dan berasal dari negara Indonesia. Sesi perkongsian ini adalah untuk memberi peluang kepada para pengusaha tempatan khasnya untuk menimba ilmu serta mengambil manfaat daripada pengalaman serta jalur perjalanan beliau dalam membantu komuniti di perkampungan beliau untuk menjadikan seni anyaman kraft tangan sebagai pekerjaan yang dapat membantu mereka menghasilkan pendapatan melalui kemahiran dan bakat anyaman yang mereka perolehi. Salah seorang yang sudah memulakan projek bersama dengan komunitinya di Kalimantan dan berkongsi mengenai dengan success story yang sudah dilaluinya selama 4 tahun ini dan kita ni mau jual macam talk ni atau sharing section ni membawa satu inspirasi ya kepada kami punya komuniti, kita ni punya komuniti dan juga kepada belia-belia yang hari ini yang menghadiri sharing talk hari ini lah. Kita ni sebabnya kalau craft ni not necessary kita ni ataupun indah seperti Cina dorang tu tarus pandai membuat craft ni, tapi lebih kepada dorang mau melibatkan diri projek ni sebab untuk memulakan satu usaha macam ni kita ni masih memerlukan satu pasukan yang mana belia-belia ni dorang ni boleh terlibat dalam contohnya macam mempromo menggunakan media sosial ataupun dorang ni mau berkongsi cerita dengan pengusaha tu, walaupun pengusaha ni seperti yang diketahui memang yang sudah berusia dan itu satu peluang yang baik juga untuk belia kita ni mempelajari kebudayaan ya ataupun warisan dari mereka yang masih ada lagi membuat ataupun masih lagi mau berkongsi dengan di luar sana. Jadi this is the good opportunity for youth kita ni untuk melihat macam mana konsep ni masih boleh memberi manfaat antara dorang lah. Not only dorang ni perlu tahu mengenai dengan ataupun perlu pandai mengenai dengan membuat craft, tapi dorang ni yang penting mau melibatkan diri dalam projek macam ni lah. Berharap projek ni akan memberi satu satu yang membuka minda kita ni mengenai dengan budaya dan budaya tu masih boleh dikekalkan tapi dibawa dalam satu bentuk yang lebih relevan dengan keadaan semasa lah. Menyentuh sedikit mengenai latar belakang usahawan ini, belia ini telah berkecimpung dalam bidang seni kraft tangan selama 4 tahun
dan dibantu oleh beberapa orang tenaga kerja sahaja di awal pembabitannya. Namun atas semangat untuk membantu komuniti kampung dalam mengetengahkan kepandaian mereka dalam anyaman kraft tangan, semangat juangnya mampu membuahkan hasil apabila hasil kerja seni kraft tangan daripada bahan asli tersebut dan digabungkan dengan rekaan moden dan terkini diiktiraf di persada antarabangsa. Craft is actually a form of cultural asset. So from the material, from the design and the functionality, it's all an integrated. It's like an integrated entity. So using natural resources or natural materials in craft is really in line with our ancestral wisdoms from across Borneo, I would say, not just the Dayak people, but also other tribes in Borneo. Like in the past, our ancestors used a lot of locally available resources to make objects, like daily objects that we use to do our day-to-day activities. For example, rattan, bamboo, and other type of natural fibers. It's really important to use these materials because not just it's part of our culture or tradition, but also the connection that we have with our nature and surroundings. Innovation in top of design and also functionality. So how can we make crafts relevant to our modern times? Because in the current practices, we only make traditional objects like baskets, for example, which is not necessarily what the younger generation are interested in. And we need to be able to level up the game to understand what the society, what the public, and what the market really want. For instance, we can innovate by making fashion accessories like bags or jewelries or home decorations. This kind of strategy can work quite effectively with the younger generation. That's the first thing. The second thing is to ensure that there is a good economic gain. Yeah, there is a good financial benefit coming out of doing craft. Craft is not just a commodity. Craft is a form of art. Craft is a form of cultural expression. So I know that using plastic is much easier and much more efficient, but then it also poses a lot of negative impacts on the environment because it takes hundreds of years for this plastic to be recycled, to be degraded, right? So I know it's easy, but at the same time, we have to be mindful about the impact that we pose to our environment and surroundings. Seramai lebih 20 orang peserta yang hadir terdiri daripada golongan belia, dewasa dan warga emas, yang mana sesi kongsi sama juga diisikan dengan sesi soal jawab. Rata-rata para peserta melahirkan rasa gembira kerana terinspirasi serta bermotivasi sepanjang sesi tersebut berlangsung dan berharap dapat diimplikasikan kepada penduduk kampung yang mempunyai kemahiran dalam seni anyaman kraft agar dapat memajukan industri kraft tangan di negara ini. Ini adalah satu peluang yang bermanfaatlah bagi kami, ya, inspired dan motivated, terutamanya arah kami sebagai kira orang tengah untuk menjual produk. Jadi kesempatan ini memberi kami ilmu lagi yang banyak, macam mana cara kami kan market, menolong community di orang-orang kita ni market kita punya produk. Ini ada salah satu contoh yang baik untuk kita ikutkan. Produk kami selama ini adalah bakul-bakul dan beg yang diperbuat daripada plastik. Why not tukar kepada yang more to nature, itu rattan, bambu. So di sini kita ada raw materialnya. So why not kita tukar? Ini juga untuk membantu orang-orang kampung mendapat dari segi ekonomi mereka. Kami bukan menolong mereka, tapi kami tolong sesama sendiri. Diharap dengan adanya sesi kongsi sama ini dapatlah meningkatkan pengetahuan serta mendedahkan lagi para peserta kepada bidang kraft tangan dan dapat meneruskan usaha untuk menghasilkan produk-produk kraft tangan yang asli lagi autentik kerana penghasilan seni kraft seumpama ini bukan sahaja mampu untuk membantu perekonomian sendiri, malahan secara tidak langsung mampu untuk mempromosikan negara di mata dunia.